guys, selamat tengah hari. Hari ni hari cuti, so aku nak pergi ambil kereta aku, Honda Civic, dalam projek store aku. So baru lepas siap cat so aku akan minta tolong kawan aku sama Mr. Tok. Ya, tu dia. Tidak lawa. Dia ni minta tolong hantar ni. Kita review sikit kita dia. Review sikit dia. Tipu dia baik-baik. So Mr. Torek akan menolong aku untuk pergi ambil kereta. Ya, so ini Mr. Tor. Ya, kita akan dengar suara dia. So ini Mr. Tor. Ya, so Mr. Tor akan merealisasikan impian aku untuk pergi ambil kereta. Kita review sikit lah. So kawan-kawan stay tune. Kita akan bersama balik sampai di kedai. So kita gerak. Stay tune guys. Okay guys, sekarang kita on the way ke bengkel di Ampang. So kita bersama Mr. Tor, Suri Marmaniku. So kawan-kawan, video kali ini kita antara yang benda yang dah nak buat lah, cat kereta kan. Demo mungkin apa yang pernah tengok juga. So kira apa yang ni tak handsome juga, tapi manis ada. Dia macam kata lah. Kita sekarang top speed 260. Ni tak pakai timbang ni. Ni memuat ni. Alamak, jangan lah, jangan hati. Minta maaf trafik, berjalan. Saya seorang yang ikut undang. Tapi sebab ini hari kita excited. Okay. Itulah, mas ni satu je bila kau pakai timing kan, dia auto tarik tau. So dia safety first lah. Mula-mula kau happy lah kan, macam canggih kan. Lama-lama kau pun punya kan. Dia tarik kau sandat kerana kita ni lemak banyak. Habis dia kepit lemak kita pedih bai. Kan? Yelah, sambung je lagi. Bye-bye. Okay guys, kita dah sampai bengkel cat. So kita kena turun dulu. Bos, sekejap saya rekod saya punya kereta. Lawa.
tengah makan. Saya untuk channel YouTube. Wah, sedap bukan? Ya, nanti you subscribe apa channel. Ni kita punya bos. Kan? Nama? Muhammad Sujan. Okey, assalamualaikum. Aku pun lupa nama dia. Sujan. Makan dulu Assalamualaikum. Nanti kamu subscribe saya punya YouTube channel. Saya promote you punya bengkel. Okay guys, kalau nak cat boleh cat kat sini. Harga dia berpatutan dekat Ampang dia, Bandar Ampang. So macam cat dia ada, macam kereta bercat. Dia buat sangat kemas dan cepat on time. On time. Kereta aku ni buruk je. Tapi itulah, bila skill tukang cat ni, dia buat terus lain macam kan. Bukan biasa-biasa. Aku cat luar je. Sebab aku lah nak cat luar dalam. Ini je bajet yang ada. So kita go untuk bajet ni. Buat kilat je kereta aku. Okay guys, kita sambung lagi. Guys, sekarang kita bersama dengan Muhammad Sujan, owner kedai cat A to Z atau Kaspe. Kita interview sikit lah. Ini dia. Okay, Mak Sujan. Hai. So, boleh tak cerita sikit macam mana, apa, kalau cat kereta dengan you, siap berapa lama, warranty berapa lama? Kalau cat luar saja 5 tahun, 1 minggu. 1 minggu, okey. Ambil masa. Luar dalam 10 hari. 10 hari. 10 Okey. hari. Kalau nak warranty macam ini. Ini dia. Ini dia dia. Soalnya macam kualiti lah. Macam ni. Ini kita bagi 5 tahun warranty. Okey. Ini kita bagi 7 tahun warranty. Ini daripada Jalan. Original Jalan. Ini ada tulisan daripada import original Jalan ni. Original Jalan. So warranty tu maknanya kalau cat mati, cat pudar saja. Cat pudar. Okay. Lain tak ada. Lain tak ada. Okey. Ini pun warranty 5 tahun daripada pulang. Okey. Ada banyak kualiti juga. So nak kualiti ada lagi. Oh, dia banyak jenis import lah. So kawan-kawan boleh lah, kalau nak cat kereta, nak touch up, nak cat luar dalam, boleh pergi sini lah, kerja kemas, siap on time kan, harga pun murah. Ini Malaysia punya lah. Malaysia punya Warranty 2 tahun. Oh, 3 tahun. Ada macam-macam kualiti ada. Tengok harga, kita baru bincang lah. Mau tengok budget macam mana, kita bagi tahu 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 7 tahun. Tapi warranty only pudar saja. Lain tak ada warranty. Okay. So maknanya harga tu depends of quality dia lah. Ya. Kan? Kalau quality baik, harga mahal lah. Kalau quality biasa-biasa, harga murah lah. So kalau cat luar boleh siap dalam masa 7 hari. Ya. Kalau cat luar dalam 10 hari. Okey, apa-apa color? Color ada lain. Oh, color lain. Color pun banyak jenis juga. Banyak jenis. Metallic, solid, murah. Okey. Tapi jangka masa siap sama lah. Jangka masa siap sama. Okay. Tapi harga saja harga lain. Okey. Ada cat metallic, solid sama harga. Kalau nak pearl, kristal, tambah. Okey. Pearl, kristal, apa tu? Cat minyak. Minyak, okey. Minyak, cat minyak itu mahal. Itu pun mau tengok dulu lah. Tapi kalau solid, metallic, sama harga. Okey. Itu cat pun ada macam-macam juga. Macam jenis tahu, faham. Macam jenis sekarang je lah. Dengan metallic ni, dengan 2K lah, 4K lah, 4K. Itu macam ni, katalog ada, okey. Oh, macam-macam lah. Ini ada katalog lah. Okey. Tengok lah ni, 1 bintang pearl. Okey, 1 bintang pearl. Ini mahal sikit. Bila ni Tara silver kan, Tara bintang. Okey, Tara bintang. Ini panggil kita metallic. Metallic sama solid sama harga.
Sini ada 2 bintang. Okey, ini kristal. Bila tengok macam ni bawah 3 bintang. Ini paling mahal lah 3 bintang. Cat t-shirt paling mahal. Ini cat pun dulu dah kata jalan satu. So cat pun ada mahal, murah ada lah. Okay, faham. So tak apa. Saya rasa itu saja daripada perangan daripada Muhammad Sujan. So siapa-siapa nak datang boleh datang. Bengkel dekat je kat Bandar Baru Ampang, kat belakang Spectrum. So Sujan, itu saja. Terima kasih atas perangan. Assalamualaikum. Terima kasih sebab chat kerja saya lawa apa. Aku pun tak expect macam ni. Kan? Bajet ciput je. Tapi dia buat ambil kau. Macam baru tu. Best lah. So itu saja guys. So boleh datang ke sini. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Setuju saja. Saya punya Saya punya YouTube. Nanti you subscribe, you like. Okay guys. So kita jumpa lagi di lain episode. Bye bye.